Salam sejahtera Malaysia dan yuntan Tandi Suara Rakyat bergema di channel ini. Berita gembira untuk PKR. Ya, berita bergembira untuk calon PHBN. Kemenangan. Ha, kemenangan hampir-hampir di Jawa Kerana calon Cikgu Johari memiliki banyak kelebihan. Sokongan daripada pengundi muda kepada PN nampaknya tidak lagi sekuat dulu. Majoriti pengundi bagi pilihan raya kecil untuk PRK Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Bakap pada hari ini mengenali dan memberikan perspektif yang lebih baik perspektif dan mengenali calon daripada Pakatan Harapan iaitu Dr. Johari Arifin dengan lebih baik perspektif dia berbanding daripada calon daripada PAS menurut Ilham Center calon yang juga di uh, Mesra untuk di sebagai cikgu Johari itu berlatar belakang dengan kelayakan akademik kerjaya sebagai cikgu dan merupakan orang tempatan dibandingkan dengan calon daripada PAS yang diragui dia punya kelayakan kelayakan dia diragui walaupun dia ada ISO 14001 Walaupun dia diberikan sijil ISO menjadi kilang oleh tuan guru eh, tuan tuan Ibrahim tuan Man tapi uh, secara yang betul-betul lah dengan fikiran waras memang uh, Cikgu Johari ini kelayakan akademiknya jauh meninggalkan calon PAS. Uh, lepas tu dia juga ada orang tempatan. Uh, dalam masa yang sama calon PH ini juga memiliki kemahiran untuk berkomunikasi yang baik sama ada pengucapan awam atau berkomunikasi interpersonal apabila berinteraksi dengan pengundi kata uh, Ilham Center okey a uh, menurut kenyataan pada hari ini juga Ilham Center turut memaklumkan AMNO juga menggerakkan jentera kempen yang kuat dan sistematik untuk menyantuni pengundi teras mereka ia ya, termasuklah mereka bergerak secara bersendirian rumah ke rumah untuk berunding dan untuk memujuk pengundi mereka untuk mengundi calon perpaduan. Badan penyelidikan itu turut menyifatkan pendekatan daripada AMNO untuk mendampingi semula pengundi mereka semakin diterima. Meskipun sebahagiannya masih lagi menyokong Perikatan Nasional PN. Ha, sementara itu bagi segmen pengundi muda pula, Ilham Center merumuskan bahawa sokongan kuat golongan itu kepada Perikatan Nasional tidak sebagaimana pada PRN yang lalu. Esok terdapat 9 pusat mengundi yang mengandungi 65 saruran akan dibuka untuk tujuan pengundian membabitkan seramai 39,151 orang pengundi bang berdaftar. Okey, jadi Dr. Johari berentap dengan calon PN Abidin Ismail dalam PRK yang diadakan susulan daripada kematian penyandangnya Nur Zamri Latif pada 24 Mei lalu akibat keradangan dalam perut. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya pun setuju bahawa Cikgu Johari ada kelebihan besar kelebihan dia dan um, bolehlah dikatakan 70% mungkin Cikgu Johari sudah menang kalau berdasarkan kepada kelayakan akademik kepada uh, dia punya pengalaman dan dia punya Kehebatan lah, ya jadi orang-orang uh, di Sungai Bakap kalau mau ada uh, apa itu calon ataupun wakil rakyat yang berpendidikan yang hebat undilah calon ini denyu nadi suara rakyat bergema di channel ini bye bye salam sejahtera malaysia denyu nadi suara rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Pilihan raya kecil Sungai Bakap Akhirnya meletakkan kakinya pada hari ini 6 hari bulan Julai 2027 Baik, tuan-tuan dan puan-puan Saya mendapat maklumat daripada teman-teman Rakan-rakan Para apa, content creator Dan ramai lagi lah termasuklah rakan-rakan yang ada di Sungai Bakap menyatakan bahawa keputusan terkini melihat kepada uh, rumusan mereka lah, pada pendapat mereka dengan rumusan mereka melihat kepada uh, feedback melihat kepada senyuman melihat kepada bendera melihat kepada laungan suara daripada penyokong-penyokong nampaknya sekarang ini kemenangan bakal berpihak kepada PKR Pakatan Harapan ya Pakatan Harapan PKR. Okey, jadi sekarang uh, masih terlalu awal untuk kita meneka atau membuat kesimpulan 100% PKR menang. Tetapi banyak penganalisis politik termasuklah daripada Institute Darul Ehsan menyatakan bahawa ya uh, kemungkinan besar besar kemungkinan uh, peluang yang paling besar untuk menang adalah pada pihak kerajaan perpaduan PKR uh, dan PHBN, okay? Jadi kerana itu PAS bakal akan melihat kekalahan mereka di tempat yang mereka sandang kerana dengar-dengar kata Rupanya pengundi di sana selepas pas yang mendapat tempat di sana ada juga yang tidak berpuas hati, menyesal dan sebagainya. Tapi itu memanglah mainan-mainan politik kan? Mainan-mainan politik. Walaupun begitu anda boleh tinggalkan komen anda, apa pendapat anda? Siapa bakal siapa bakal akan tumbang pada pilihan raya kecil di Sungai Bakap ini? Okey, jadi uh, anda boleh tinggalkan komen. Tapi bagi saya secara personal, saya fikir PRK Sungai Bakap ini akan dimenangi oleh uh, kerajaan. Kenapa? Kerana uh, ada banyak perkara yang boleh mempengaruhi uh, yang boleh menyebabkan yang boleh menarik hati para pengundi-pengundi uh, di Sungai Bakap untuk memberikan kepercayaan mereka mengundi kepada um pakatan harapan Barisan nasional ini. Dan uh, kalau kita lihat di Kuala Kubu Baru dulu um di sanalah bermulanya keyakinan bahawa memang PHBN ini dia punya kerjasama boleh boleh menang, boleh menang ya, boleh menang. Dan kalau gabungan di antara PHBN menjadi uh, makna kata uh, apa itu penyokong Pakatan Harapan akan sokong Pakatan Harapan dan penyokong Barisan Nasional pun kalau tiada masalah mereka pun tetap akan sokong uh, PKR atau PH. Jadi uh, besar kemungkinan PH menang. Okey, jadi apa pendapat anda sekali lagi tinggalkan komen dan nyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. <laughs> Aduh hadiah wang kata banyak masalah selesai guna hasil negara ketika PN perintah. wah hadiah wang. Pertama sekali saya minta satu dua tiga tiga benda saja. Tiga benda saja. Cuba hadiah wang beritahu tiga benda yang mana. Masalah negara diselesaikan ketika PN memerintah. <laughs> Tapi saya boleh berikan anda sekurang-kurangnya tiga juga. Nah, Tiga juga masalah yang berlaku ketika PN memerintah. Apas ah, ada di dalam itu tahu. Apas ah, ada di dalam kerajaan. Ah, minta Hadi Awang untuk berikan apa masalah yang diselesaikan oleh Hadi Awang dan Perikatan Nasional. Nah, yang saya ingat, nah saya bagi sikit je Walaupun mungkin berpuluh-puluh-puluh masalah yang timbul ketika PN memerintah. Yang pertama sejalah, ketika Perikatan Nasional memerintah, waktu itulah pertama kalinya Malaysia ada empat, tiga, tiga apa tu? empat, uh, ya, empat perdana menteri dalam masa satu panggal. Ini kerana terjadi kerana apa? Karena mau kuasa, temuk-temuk sana, temuk sini. Waktu itulah Perikatan Nasional memerintah. Nah, waktu itulah politik Malaysia paling hancur. Waktu itulah politik Malaysia paling tak seronok. Sikit-sikit, sikit-sikit, sikit-sikit ini, sikit-sikit itu, fitnah sana-sini, dan macam-macam. Itu nomor satu. Nomor dua. Waktu Perikatan Nasional memerintah ini juga lah Malaysia paling teruk ekonomi dia. paling teruk ekonomi dia kita lupakanlah pasal covid memanglah ada covid tapi orang negara lain pun boleh boleh survive taklah teruk macam begitu kan ah jadi waktu perikatan nasional memerintah waktu itulah hutang negara paling banyak tau <laughs> hutang negara paling banyak <laughs> entah apalah masalah yang diselesai oleh Hadi Awang masalah ayak di Kelantan pun tidak selesai Masalah-masalah banyak lagi di Kedah dia selesai. Kata mahu selesai masalah negara, minta maaflah. Cubalah nyatakan tiga sajalah, jangan banyak. Ha? Jangan banyak. Okey, kemudian apa lagi? Okey, saya bagi tahu beberapa lah. Waktu Kerajaan Perikatan Nasional memerintah ini jugalah, paling banyak pemimpin dalam, uh, uh, dalam uh, Perikatan Nasional, pemimpin dalam Perikatan Nasional, paling banyak dikantoikan ada rasuah salah guna kuasa didakwa di mahkamah <laughs> paling banyak ketirisan berlaku ah jadi saya tidak tahu Hadi Awang ini kata di mana dia kata ada diselesaikan masalah negara ah ada diselesai masalah negara di mana dia kata uh, apa kerajaan tidak perlu berhutang dengan bank dunia dan tabung kewangan antarabangsa ia ya, sebab semua wang di KWSP di apa semua kena korek-korek <laughs> oleh uh, oleh pemilik akaun sendirilah bukan kerajaan yang korek janganlah salah faham ha presiden pas <laughs> presiden pas dia wang ini silap-silap dia pun sudah jadi macam Datuk Seri uh, macam Tun Mahathir sudah tua anda ingat lagi ha nah, jadi cubalah dia kata banyak masalah diselesaikan masa kita memerintah dalam masa sedikit saja uh, tidak bergantung dengan orang lain apa benda yang dia cakap ni kenapa dia pakai benda ni adakah uh, kerajaan sekarang pergi mengutang dengan negara luar <laughs> pelik jugalah Aduh pelik dia kata ini peluang untuk kita tolak PH nah saya kata ini peluang untuk tolak PN <laughs> nah saya bukan sokong PN tapi saya hanya cakap bertentangan saja dengan apa yang Hadi Awang kata. Kalau dia kata tolak PH, saya apa kata kalau saya kata tolak PN. Ah, tolak PN ramai-ramai. Ah, jadi uh, cubalah saya pun minta jugalah eh uh, Hadi Awang nyatakanlah apa masalah yang diselesaikan ketika PN uh, memerintah. Yang saya tahu Hadi Awang hanya menambahkan lagi gaji. Gaji yang tidak sepatutnya. Ah, iaitu Hadi Awang tiba-tiba jadi apa? Hadi Awang jadi uh, duta ber, ber bersatus menteri. Oi, oh, setaraf dengan menteri. Yang selama ini tak ada, tiba-tiba dia ada. Ha, itulah Hadi Awang punya kehebatan. Nah, betul. Itulah. Okeylah tahniahlah kepada Hadi Awang yang berjaya membuat kenyataan yang agak lucu dan uh, berjaya menarik perhatian uh, perhatian hempedu saya untuk berdedar-dedar. <laughs> Dengan nadi suara rakyat bergemar channel ini. Bye bye. Ya, tuan-tuan dan puan. <laughs> pas, pas. Memang pas ini suka bertopeng-topeng. Macam dia hebat sangat. Ah, ini artikel baru ni. Artikel baru. Ah, pas terus senyap bila rakan sendiri. Bila geng sendiri. Jadi peguam lelaki untuk Israel, seorang lelaki Israel yang bersenjata tu. Ha, nama orang ini peguam ini Naransing. Peguam baru lelaki Israel miliki ratusan peluru dan enam pistol. Ha, ditulis oleh Ahmad Mursi ni. Okey, jadi ada siap gambar dia lagi. Tahu, ha, siap gambar. Nampak, ha nampak tu. Nampak ada gambar, ha, ada. Ini bukan bukan cekap-cekap ni ada gambar ni. <laughs> ada gambar pas terus senyap bila rakan sendiri jadi peguam lelaki Israel R「bersenjata kenapa boleh tanya kenapa pas buat buat pekak lah pas buat buat pekak lah apabila tersebar lah gambar ramai pemimpin pas termasuklah menteri besar Kelantan yang bergambar bersama dengan datuk Naransing Naransing di penamaan calon di mana di Sungai Bakap <laughs> Tapi tahu tak siapa Naransing? Naransing ini adalah peguam yang mewakili penceroboh warga Israel yang masuk ke Malaysia. Ditangkap bersama dengan ratusan peluru dan enam pucuk pistol. <laughs> Pencerobohan ini, penceroboh ini ditangkap di saat PMX sangat lantang menyuarakan isu Palestin di peringkat antarabangsa. Di depan Presiden Amerika, Chancellor Jerman dan forum-forum antarabangsa. Ini menimbulkan banyak persoalan lah di kalangan rakyat. Apa tujuan lelaki itu datang bersama dengan senjata pada waktu ini? Tidak kiralah apa juga pun usaha PMX yang lakukan untuk membantu Palestin. PN PAS terus tidak berhenti-henti memperlekeh walaupun seluruh dunia memuji. Oleh kerana nak tunjuk sangatlah nak tunjuk sangatlah terpalinglah Palestin lah pas ni kan pemimpin-pemimpin pas ni terpalinglah Palestin macam-macam lah difitnah, fitnah dilemparkan termasuklah Ustaz Ustaz pas yang dikatakan pandai mengajar Al Quran. Naran ini pernah bertanding di atas tiket Perikatan Nasional untuk parti gerakan di Dun Jalong pada PRU 15 dan kalah serta hilang wang deposit. Sudahlah kalah hilang wang deposit. Dia pernah pula mewakili Razman Zakaria dalam kes saman fitnah yang difailkan oleh PM10. Akhirnya Razman memohon maaf kerana fitnah dan kes dianggap selesai. Pas bukan hanya rapat, malah menjadi sekutu rapat kepada Naransing. Tapi paling pada hari ini, pas terus membisu umpama ayam berak kapur. <laughs> Aduh, ayam, sudahlah ayam berak kapur, kesian juga. Ha. Kesian juga ah, Pas ni macam ayam berak kapur Sudahlah ayam berak kapur lagi Uyo. Ha. Ah, jadi sekarang Kenapa pas macam mau jadi hero Tak kalah Rupanya geng mereka sendiri Lagi hero Hui. Nah walaun walaun tit Tanyalah pas punya bos-bos ini Tanyalah bos-bos ini Ah Ini gambar dia tau ini ah, gambar dia. Tanyalah bos-bos ini. Ah, kenapa sekarang tidak bising pula dengan hal ini? Ah, ini gambar dia. <laughs> ada. Nanti ada keluar fatwa lagi. Kita tunggulah. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Ha. Apa kata semualah satu kalilah amnu semualah keluar dari kerajaanlah. <laughs> Bukan Noh Omar saja. Apa kata kalau semualah. Nah. Ini Noh Omar bila Najib Razak kalah di mahkamah teruslah pergi masuk bersatu. Ah kan bagus. Baguslah tu. Bagus. Nah, tapi masalah dia kalau semua ahli MP daripada AMNO masuk, ai keluar dari kerajaan, dia orang pergi mana? siapa yang mau terima dorang lagi <laughs> siapa lagi yang mau terima dorang ah sekarang tiba-tiba yang paling peliknya pula nah setelah begitu huha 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 tiba-tiba ada pula pengumuman orang yang sudah dibuang orang yang sudah digantung daripada amnu dari keahlian dibuka semula untuk boleh buat rayuan kita terima <laughs> adakah ini tandanya? Amnu pun semakin terdesak. Apapun, Amnu berada dalam uh, kerajaan Madani sudah cukup bagus. Jadi kita harap Syed Hamidi tetaplah berfikiran waras, tetaplah berfikiran uh, profesional. Jangan terikut ikut dengan Nu Omar. Uh, jangan terikut ikut dengan Nu Omar yang hanya kerana Najib terus keluar daripada kerajaan. Berbaloikah Amnu keluar dari kerajaan perpaduan ini? Kerajaan Perpaduan tidak rugi apa-apa. Yang paling-paling rugi... Uh, kerajaan Perpaduan rugi ialah... Dia kehilanganlah majoriti 2 per 3. Itu saja. Tapi untuk dia tumbang... Tidak akan tumbang. Uh, yang tumbang um, no. Ha, Ini apa itu siapa lagi? Sekarang semuanya sudah mulai... Berani bersuara balik tau. Tok Guru... Eh, Tok Guru. Tok Matasan tiba-tiba... Uh, Seolah-olah tidak lagi sehaluan... Ah, mempersoalkan Blackrock dan sebagainya, ah, kemudian ah, ramai lagi lah yang lain-lain pun kan. Tapi ah, baguslah kalau Amnu keluar. Ah, tapi kalau saya, kalau saya lah jadi Amnu, saya tidak mau keluar lah. Sebab kalau saya keluar, saya dapat apa? <laughs> apa yang saya dapat? Paling-paling jadi pembangkang. Lagi pula sanggupkah saya dari HBD untuk berbekawan semula dengan? Muhyiddin Yassin. Ha, sanggupkah? Sanggupkah dia berkawan dengan Muhyiddin Yassin? Ha, geng keras Mahadir dulu. Geng keras Mahadir dulu yang sangat-sangat apa itu ah ha? Be berjanji, oi. Bertekad, nekad untuk mesti penjarakan Najib Razak. Ha, tapi Mahadir pun tiba-tiba berkawan dengan Muhyiddin. Ini politik caca merbah. Semua sanggup jilat luda, jilat makan balik muntah uh, hanya untuk mau berkuasa. Uh, Pastu pas pun tiba-tiba lah berkawan dengan Mahadir yang dulunya Maha Firaun lah macam-macam. Okey, jadi uh, kalau kalau Amnu keluar daripada apa ni? Kalau kalau Amnu keluar daripada uh, kerajaan tiada apa-apa kerugian pun bagi datuk sri Anwar Ibrahim. Ha. Ini adalah mungkin kelebihan juga kepada datuk sri Anwar Ibrahim. Mungkin kelebihan juga kepada datuk sri Anwar Ibrahim untuk bersihlah kerajaan ini. Ha, bersihlah kerajaan ini daripada uh, daripada aura-aura mahkamah, aura-aura ha. orang yang bakal kena penjara. Okey, jadi tinggalkan komen anda Apakah anda rasa kalau Amnu keluar daripada kerajaan, kerajaan ini akan tumbang? Saya fikir tidak. Itu Nadi Suara Rakyat bermakna di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Berita buruk untuk seluruh penyokong PKR. Berita buruk untuk semua penyokong PH. Berita buruk untuk semua yang sokong keadilan, sokong kebenaran, sokong lawan rasuah, yang sokong Uh, melawan ketidakstabilan politik di Malaysia Berita buruk untuk anda semua Kerana Rafizi berjaya <laughs> Rafizi berjaya memberikan uh, Rafizi Rafi berjaya memberikan pencerahan yang paling hebat uh, Kerana uh, paling, sero, uh, paling seronok pula Paling sedih ialah kerana Mahadir dan Muhyiddin berjaya tumpaskan Datuk Syahrul Ibrahim dari segi lakonan. Ah, dari segi pembuyukan. Dari segi topeng-topeng uh, yang tidak berani uh, berterus terang. <laughs> Ikut lagi kamu jargon banyak-banyak, kan dah kena. Ikut lagilah jargon banyak-banyak, kan dah kena. Ini Rafizi Menyelar tindakan pemimpin penyokong pembangkang yang berterusan membangkitkan polemik isu pelaburan BlackRock. Tapi sebenarnya ini saya mau bagi tahu ya tuan-tuan dan puan-puan. Siapa sebenarnya dalang di sebalik BlackRock? Inilah yang saya kata, PM Anwar kalah. Kalau bab-bab lakon, bab-bab uh, membuyuk, bab-bab mengaku, bab-bab uh, memfitnah Ah, Datuk Seri Anwar Ibrahim memang sudah sah kalah Minta maaf ya Minta maaf Datuk Seri Anwar Ibrahim kalah Dari segini Jadi ah, harap-haraplah Datuk Seri Anwar Ibrahim tetap kalah selama-lamanya dalam hal ini ah, Cuma yang saya nak beritahu Ialah Cuma yang PN PN PAS tak beritahu Ialah hubungan mereka Hubungan PAS dan PN dengan BlackRock ini Nak tahu? Nah, jangan panas. Tonton, saya ada dah bukti kaitan PN PAS dengan BlackRock. Itu kata Rafizi. Jadi itulah ikutlah lagi jargon banyak-banyak kan dah kena. Nah, jadi nah, kemudian dia turut menyertakan sedutan ceramahnya nah, berkaitan dengan uh, BlackRock di kempen PKR, uh, PRK Sungai Bakap ya, tentang kaitan Tun Dr. Mahathir dengan BlackRock. Tapi janganlah kacau Mahathir, Mahathir sudah tua lah Dia sudah lupa tu, lupa otak dia sudah kena masuk semut <coughs> uh, Sudah terlampau tua, sudah nyanyuk, sudah tidak ingat lagi Macam mana lah uh, Itulah sebabnya, cepat-cepatlah Kalau mau uh, saman ke, mau ambil tindakan kepada Mahathir cepat-cepat -cepat. Sebelum Mahathir betul-betul jadi uh, nyanyuk, nak ingat apa-apa lagi uh, Jadi 2018 November Mahadir masih ingatkah siapa yang bermesyuarat mempelawa daripada Black Rock ke Malaysia ni? Ha, mempelawa pelabur pelabur dari Black Rock pelaburan daripada Black Rock ke Malaysia ni? Siapa? Tahun November tahun 2018 nama dia Tun Mahadir. Mahadir Muhammad lah yang membawa mereka. Ha, tak percaya pergi ke Facebook Mahadir keluar gambar dia di London tahun November November tahun 2018. Yang mana beliau pergi membentangkan potensi pelaburan Malaysia di Malaysia kepada pengurus-pengurus aset dan dana dunia. Salah satunya BlackRock. <laughs> ini yang Mahadir lupa. Kadang-kadang eh, kerjasama -kadang Mahadir ni sudah cukup bengong lah. Uh, sudah terlalu tua sampai tidak tak apa-apa sudah. Pastu pada masa siapa wang KWSP? Tanya Muhyiddin pula yang ini ya. Nah, ini Anwar Ibrahim Kala. Pada wasu siapa wang KWSP? wang anda, wang saya, wang kita semua ya tuan-tuan dan puan-puan. Wang KWSP diberikan kepada BlackRock untuk diuruskan. Tanya Muhyiddin, zaman siapa Muhyiddin pun mungkin sudah kena jangkit penyakit Tun Mahathir, lupa diri, lupa ingatan. Itu zaman Muhyiddin tahu. Ah, Perkara ini telah berlaku pada ah, bermula zaman Muhyiddin. Zaman pentadbiran dia tiada masalah, fatwa lain zaman orang lain, fatwanya lain. Itulah pas. Ah itulah pas kalau dia ada kelebihan dia kasih keluar fatwa yang dia menang. Kalau dia tak ada kelebihan dia kasih fatwa orang semua masuk neraka. Itulah. Ha. <tuh> itu tahun 2021 tau. Tahun 2021 Perdana Menteri ketiga itu siapa? Muhyiddin Yassin. Ah di dalam kerajaan ada siapa? Ada PAS. Perdana Menteri ketiga itu Muhyiddin Yassin meluluskan cadangan KWSP untuk menyerahkan BlackRock untuk menguruskan dana KWSP berapa? 600 juta. Ah, pas tanya Muhyiddin. Nah, orang-orang pas walaun, wala walaun walaun tit tanyalah pemimpin pas. Kenapa waktu itu tidak bising? Sehubungan itu Rafizi mengingatkan peranan Mahadir sebagai penasihat ekonomi kepada empat negeri dikuasai PN Iaitu Kedah, Kelantan, Terengganu dan Perlis. Beliau mempersoal di mana peranan menteri besar empat negeri berkenaan terutama menteri besar Datuk Sri Muhammad Sanusi Makno dalam menegur Mahadir. Mana Sanusi? Wah tu Sanusi buat-buat uh, dia macam hero bukan main hebat lagi. Hebat, berani. Sampai Sultan pun kena maki. Takkanlah Mahathir kau tak boleh tegur. Itu Rafizi punya persoalan memang terpadu lah. Tun yang dulu mula jumpa dengan BlackRock tahun 2018. Satu ayat. Satu ayat pun tiada yang keluar dari Menteri Besar. Kedah, Kapelis, Kak, Kelantan, Kak, Terengganu, Kak, tiada. Tidak. Namun sekarang ini setiap hari di Parlimen bukan main hebat lagi bakar emosi rakyat macam lah kamu itu hebat sangat <laughs> macam hebat sangat ha, terlebih Palestin tapi tak sedar dulunya entah mana orang punya suara tentang Palestin sekarang dah terlebih Palestin pening pening pembangkang dilihat berdesak memainkan isu black rock ini untuk membangkitkan kebencian rakyat terhadap Kerajaan Madani. Sehingga tergamak pula berhujah di parlimen hanya berdasarkan pada surat layang. Ha, sekarang padan muka lah. Padan muka sekarang sudah pun sudah pun disiasat oleh polis manusia ini. Ha, ahli parlimen macang. Ahli parlimen macang dari PN. Wan Ahmad Faizal, Wan Ahmad Kamal. Ha, dia berkata mendapat surat layang. Kononnya mendedahkan dalang di sebalik keputusan penjualan. bahagian saham. Eh, MASB kepada BlackRock. Ah, ha, dalang dia itu tanyalah. Tanyalah Muhyiddin, tanya Mahadir, tanya si paling hebat, tanya si siapa tu nama tu. Uh, siapa sudah orang tua ni atau guru hadiah wang. Waktu itu kenapa dia diam-diam? Sekarang uh, mana dia? Ah, uh, macam bukan main hebat lagi. Sanusi punya hebat tu, tapi itu pun diam-diam juga. Ah, uh, janganlah malu-malu, pergilah tanya. Nah, walaun walaun semua, walaun tit semua tahniah diucapkan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memang confirm kalah kali ini. Kalah dari segi lakonan, penipuan, pembohongan, pemfitnahan. Ah, jadi harap-harap harap-harap uh, Perdana Menteri akan terus kalah dalam bab ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Selamat berhari Jumaat. Pergi sembahyang Jumaat. Nanti berdosa kalau tidak pergi sembahyang. <laughs>